Baju diri
Entahlah dia, suka-suka nak pakai baju kahwin orang lain. Padahal dah buat dah baju dia, dah tempah, dah siap dah. Baju siapa? This photographer ni butik ni lah. Dia ada satu baju yang berkenan sangat. Dah silap bagi. So, Kalisha nampak, lepas tu... Dia suka baju tu. Dia nak ke? Dah try pujuk dia ke belum? Dah try pujuk dah. Tak nak, insist nak pakai yang tu juga. Kalau tak nak, kalau tak dapat baju tu, tak nak kahwin. Macam budak-budak. Then why don't you buat tempah baju yang sama macam tu balik? Exactly the same. Tak boleh? You think I tried? Dia tak nak. Dia tak nak yang baru. Dia nak yang itu juga. Vintage katanya. Vintage ke? Dia suka vintage? Okay, anyway. Kawan akak itu dah cakap pasal vintage fest tau. Maybe you can try your luck there. See kalau ada. Ada ke orang jual baju kahwin ke vintage fest? Memanglah dia ada anak ceria. I'll find out kat mana fest tu. Thanks, kak. Can count on you. Okay, no problem. Bye. Arwah mak cakap kalau kat luar lah kita kena take care lebih sikit daripada kita, kan?
Betul lah apa yang Umi cakap tu. Kita ni bukan selalu buat macam ni. Eloklah kita sembang ramai-ramai. Dah, sinilah. I see. And your booking number is? Tak adalah. Okay, in that case, can you give me your name? Kalisha Zandra? Okay. And I believe that I made a booking with you guys? Yeah, I believe so too. Sekejap. Yeah, tak terjumpa. Cuba try check under Adam Putra. Adam Putra. Oh yes, ada here. All details ada. Good. I nak you cancel semua tu. What? Cancel? Ni Ilham. Dengar cerita Ilham dah dapat kerja baru ya? Betul. Kerja apa? Biasa jadi bahagian admin dekat HQ Cargo Company. Alhamdulillah. Masih juga boleh buat fotografi. Should I spell it so you boleh faham? No. No. Good. And you can keep the deposit. Okay, Cik Alisha. I know it's your right untuk cancel, but may I know why? Tanyalah your colleague. Deal kita mungkin akan diteruskan kalau dia bagi apa yang I nak. Which is? Chanel. Bye. Ni manalah tahu kita boleh bekerjasama? Celah mana nak kerjasama ni? Ha? Tak ada kena-mengena pun. Ya, apa pula tak ada kena-mengena? Bolehlah. Yang susah akan jadi senang. Yang penting kita kena inovatif. Dan kreatif. Kita makanlah. Ha, tengok bapak kau ni. Dari tadi tak berhenti makan je kerja dia. Nah, makan sayang. Ni sandwich ni sedap. Ada satu nak. Apple gift. Midi. Dah makan je lah. Jangan dengar cakap bapak kau ni lagi pening kau. Midi. Kau sama makan. Selera. Kenapa? Tu. Ya, Kasih tahu. Tapi tak payahlah nak tahu kahwin dengan Kasih.
Kasih dah ada Umi, Abah, Laila cukup lah. Ya, sebelum Umi dengan Abah tak ada, Umi nak juga kasih ada suami, ada keluarga. Kasih tak perlukan semua tu lah. Kasih dah ada semua dah. Kasih, lelaki perlukan perempuan. Macam tu juga perempuan perlukan lelaki. Takkan bila Umi dengan Abah tak ada, baru Kasih nak cari suami. Kasih faham kan maksud Umi? Thank you.
aje. Thank you.
Kasih. Kejap, Kasih. Kasih dah cepat. Ada photoshoot. Alah, kejap je. Alah, Kasih dah tahulah Ubi nak cakap pasal apa. Baguslah kalau Kasih dah tahu. Habis tu macam mana? Macam mana? Umi ada bagi pilihan kat Kasih ke? Tak ada kan? Ha. Kasih, Umi cuma nak yang terbaik je untuk Kasih. Ya, Kasih tahu. Kahwin tu benda yang baik. Tapi Kasih tak ready lagi lah, Umi. Alah, nak ready apanya? Kasih dah kenal dengan Ilham kan? Ke Kasih ada pilihan lain? Gimana ada lah, Umi? Tak ada. Kalau tak ada, ilu sangatlah tu. Ni Aunty Maria nak datang sini, bawa keluarga dia boleh berbincang. Tak payahlah, Umi. Tak payah, tak payah. Alah, bincang je pun. Tak nak. Lah, Umi nak lah. Kasih. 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 Macam nak je gayanya tu. Sebenarnya dapat menantu. Semua orang tengok I, it's so vintage. And I think that
Umi ke? Ha, kenapa? Umi pesan dia suruh Lala Baitung akak yang akak kena balik juga. Lusa sebab Aunty Mara nak datang. Bila? Lusa? Tak boleh. Akak ada banyak kerja nak buat. Itulah, Lala Baitung dengan Umi. Tanya dulu akak free ke tak, tapi biasalah Umi kak. Ya Lala, it's okay Lala. Thanks eh. Assalamualaikum. Okay, salam. Okay ke?
just driving through, not the one walking in the middle of nowhere. What was it? Loh, kita tanya dia, tanya kita pula. Bukan wedding saya pun ini. It's not my wedding day either. Saya tengah cari orang untuk teman saya pergi minum. You want to go have a drink? Saya? Get you a bride, okay? You have a proposal to I? Yes.